Assalamualaikum murid-murid. Hari ini kita akan belajar tentang pekerjaan bukan beruniform. Apa itu pekerjaan bukan beruniform? Pekerjaan bukan beruniform ialah pekerjaan yang tidak memerlukan pakaian seragam yang sama pada waktu bekerja. Contohnya ialah guru. Guru. Guru boleh memakai baju kemeja atau baju kurung semasa bekerja. Yang seterusnya ialah kerani. Kerani. Ini pula ialah petani. Petani. Seterusnya ialah pelukis. Pelukis. Kemudian nelayan. Nelayan. Ini pula ialah wartawan. Wartawan. Seterusnya ialah juru jual. Juru jual. Dan yang terakhir ialah pelakon. Pelakon. Pelakon boleh memakai pelbagai jenis baju untuk berlakon. Baik murid-murid, itu sahaja untuk hari ini. Terima kasih. Bye.